Hari ni kita orang nak cycling dekat Optus Stadium. Optus Stadium. So, exercise petang-petang. Hui, dah gerak dulu. Bye. Melintasi Oni Hana ni agak tu dia. Bye. Sini kalau nak naik basikal kena ada helmet, wajib. Sebab utamakan keselamatan bila naik basikal. Orang Australia ni banyak menggunakan transport basikal lah. Kalau nak pergi mana-mana pun, riadah ke, kerja ke, banyak gunakan basikal. Nak tengok video lagi? Jangan lupa subscribe dan juga klik butang notification.